Kita nak buat apa-apa urusan, kita nak mulakan sesuatu urusan, mula pada hari Isnin, mula pada hari Khamis. Nak pergi Minang ke, nak pergi Bekera ke, mula pada hari yang baik. Hari Isnin, hari Khamis. Kalau seseorang tu dia mati pada hari Khamis, selepas Zuhur, maka dia kira ataupun termasuk juga orang yang mati hari Jumaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu mulianya hari Jumaat, hari yang kembang dia pun dia kira mulia juga, iaitu hari Khamis. Allahumma salli ala. Mai hari Isnin apa saya Isnin? Mai hari Khamis nak puasa Khamis. Nah, tu sifat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada dua hari ini. Hari Khamis dia mulia sebabnya, sebab dia nak masuk Jumaat. Maka setiap yang kita kata macam Ramadhan, Ramadhan ni mulia bulan sebelumnya ialah bulan Syakban dan Ramadhan, nak masuk tu. Maka oleh kerana hebat dan besarnya hari Jumaat, maka hari sebelum dia itu pun dikira baik dan tersangat baik. Nah, itu hari Khamis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, pada hari Khamis nak kerak kuku bolehlah. Hari Khamis boleh dah nak kerak kuku. Cuma hari lain jangan kerak kuku pada hari Ahad ataupun Sabtu saja. Kalau Sabtu hari kebesaran orang Yahudi. Kalau hari Ahad hari kebesaran orang Nasrani. Hari lain, wah, hari lain kalau nak kat kuku harus. Cuma sunatnya hari Isnin, hari Khamis, hari Jumaat. Sunat. Bila kata sunat ni berarti berfaedah. Sekalipun tak sebesar wajib. Maknanya orang yang potong kuku atau pergunting rambut pada hari yang mulia ni, hari Khamis, hari Jumaat, hari Isnin, kalau dia kerak kuku, penyakit akan keluar sekali. Allahumma salli ala sayyidina. Itu orang yang kena positif COVID tu. Jadi niatkan, doakan bila mana mai hari Isnin, mai hari Jumaat, mai hari Khamis, kerak kuku tu, ya Allah, keluarkanlah penyakit dari badanku. Ha, tapi kalau kita kerak kuku pada hari Sabtu, pada hari Ahad, hukumnya makruh, maksudnya bukan penyakit keluar, penyakit masuk. Terlebih-lebih lagi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kerat kuku pada hari Rabu akhir bulan. Pada hari Rabu akhir bulan Islam tu. Ha, jangan kerat kuku juga. Jangan juga gunting rambut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tegahan memotong rambut ataupun kuku pada hari Jumaat, pada hari Rabu akhir bulan itu ditegak oleh Rasulullah, dan hadis itu ada dalam kitab Al-Jami' al-Shaghir li Imam As-Suyuti rahimahullahu taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuma kerak kuku ni menurut Imam Ghazali ni ada cara, bukan ikat, bukan kita kerak ikut suka aja. Tengoklah. Kerak kuku ni yang pertama mula dengan tangan kanan. Tangan kanan mula dengan jari telunjuk. Telunjuk ni jari apa ni? Jari tengah, jari kelingking, jari tengah, jari manis, jari kelingking. Lepas tu ambil jari kelingking kiri. Lepas tu jari manis, jari tengah, jari telunjuk, soalan Sayyidina Muhammad. Lepas tu ibu jari, lepas tu akhir dengan ni. Akhir dengan jari, dengan ibu jari kanan. Nah, ni cara yang diletakkan oleh Al-Imam Al-Ghazali, dan ada khasiatnya daripada kita kerak kuku macam tu, dia buang penyakit. Kalau kaki mula belah kanan tapi kelingking dulu. Faham tak? Kelingking dulu. Kelingking jari manis, jari tengah, jari telunjuk,
jari ibu jari, lepas tu ibu jari kiri, lepas tu jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking kaki kiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu cara kerak kuku. Jadi sambil kita jaga kerak kuku macam ni, tengok hari pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.